A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin. Sallallahu wa sallam wa baraka 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah kita mohon dengan berkat petang ini dan juga dengan berkat tempat ini dan dengan berkat zikir yang dibaca, ayat-ayat Quran yang dibaca dan dengan berkat majlis khatmul Quran, moga-moga Allah ampunkan segala dosa kita. Moga-moga Allah kabulkan segala hajat kita. Moga-moga Allah mantapkan keimanan dan ketakwaan kita. Moga-moga Allah matikan kita dalam keadaan husnul khatimah. Bersamakan kita dengan Nabi SAW di dunia, di barzakh dan juga di akhirat. Masuk ke dalam syurga bersama dengan Nabi dan ahli keluarganya. Amin. Allahumma amin. Kita petang ini kita berada dalam majlis khatmul Quran. Yang mana disebut oleh Nabi SAW pada majlis khatam Quran itu pada khatam Quran itu doa kabul. Kalau khatamnya pagi doa kabul sampai ke petang. Kalau khatamnya petang doa kabul sampai ke pagi. Sebab itu kita kalau pun bukan kita yang hadir dalam eh, kalau bukan kita pun yang khatam Quran, kita tumpang keberkatan orang lain yang khatam, kita hadir duduk dengan orang lain tersebut. Duduk dengan dia, berkat dengan dia khatam Quran kita tumpang keberkatannya dan doa kita pun kabul juga. Maka sebab itu kita berbesar hati sangat-sangat dapat hadir sama ada yang hadir online <coughs> ataupun yang hadir secara nyata. Allah Maha mengetahui, Allah tahu kalau tak ada sebarang sekatan-sekatan -sekatan dan kalau ada kemudahan seperti sedia kala dulu, memang kita nak hadir ramai-ramai. Tetapi kerana kita patuh apa yang patut dipatuhi daripada SOP maka kita tertakluk pada jarak dan uh, ruangan yang berbeza namun begitu niat kita Allah gabungkan insyaallah dan kalau kabul bagi seorang kabul juga bagi semua apalagi yang khatamnya ramai maka bertambah kabul lah di sisi Allah taala insyaallah doa majlis khatam Quran ini doanya kabul sebab itulah kita ulama susun banyak susunan doa khatam Quran yang telah disusun oleh ulama antara yang biasa kita dengar adalah doa yang disusun oleh al-imam Ali Zainal Abidin cicitnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau mengarangkan menyusun doa khatam Quran yang sangat panjang ada dalam 12 lebih fasal tentang khatam Quran semuanya doa yang lengkap doa bagi diri kita doa bagi keluarga doa di dunia doa di akhirat doa untuk umat Islam semua lengkap kenapa untuk mengambil peluang kabulnya doa waktu majlis khatam Quran sebab itu antara Uh, amalan orang Melayu kita khususnya uh, Pengantin laki-laki dan perempuan sebelum nak kahwin Mesti adakan dulu majlis khatam Quran Yang laki-lakinya khatam, yang perempuan pun khatam Yang perempuan buat majlis muslimat, yang laki buat majlis umum Majlis khatam Quran, yang khatamnya siapa? Pengantinnya sendiri Subhanallah, maknanya apa? Sebelum ijab kabul lagi, orang ramai dah dapat tumpang keberkatan bakal pengantin, apalagi kalau dah jadi pengantin apa dengan harapan dah jadi pengantin, lagi banyak keberkatannya Subhanallah, ha, majlis khatam Quran dan kalau di Tarim itu, setiap minggu setiap masjid ada khatam Quran ha, setiap minggu, setiap masjid ada khatam Quran setiap minggu, ha, setiap minggu ada khatam Quran dan sekarang kita, majlis khatam Quran petang ini apa yang kita nak minta pada Allah Ta'ala pertama sekali sebelum kita minta suka kita sebut sebelum kita minta dan minta pada Allah Ta'ala, perlu kita kenal siapakah kita untuk meminta dan siapakah Allah untuk dipaksa menerima permintaan kita. Pertama sekali sebelum kita minta, oh ni majlis doa kabul, ni majlis doa kabul. Ada dalam majlis ni orang-orang salih, oh doa, doa kabul, doa kabul. Ya memang doa kabul. Tapi dalam doa kabul di situ ada hamba, di situ ada Tuhan. Di situ ada adab dan akhlak dalam kita bermunajat pada Allah Taala memang Allah suka orang yang meminta namun sebelum kita minta adakan beberapa perkara pertama sekali sebelum kita mula minta pada Allah Taala pastikan kita ada perasaan malu dan rasa tak layak untuk kita minta itu wajib ada pertama sekali sebelum kita mula minta pada Allah Taala adakan perasaan malu dan tak layak ya Allah orang macam aku ni diberikan izin untuk kita angkat tangan doa pada Allah Taala kita kena faham eh yang mulut kita dapat menyeru Allah yang mulut kita dapat berselawat kepada kekasih Allah yang mulut kita yang tangan kita dapat belik-belik kitab yang mengandungi zikir Allah yang tangan kita yang kaki kita dapat berjalan kepada majlis-majlis zikrullah itu semua merupakan kurniaan daripada Allah semua merupakan taufik daripada Allah tak ada daya dan upaya daripada kita Nah, kalau kita faham benda tu, kita ni ahli maksiat. Kita ni ahli yang tak ada taat, malas nak taat. Tapi Allah gerakkan kita nak sampai pada majlis ni. Allah gerakkan kita nak tengok secara live. Allah gerakkan pula bibir dan lidah kita untuk berzikir. Dah zikir satu, dapat satu lagi. Dapat yang ketiga, dapat yang keempat. Eh, banyak pula kita berzikir. Petang-petang gini bukan orang lain. Kawan-kawan kita aja ada yang tak zikir. Tapi petang-petang gini aku yang lagi teruk daripada kawan-kawan aku. Allah dorongkan untuk berzikir. Nah, maka sebelum kita mula minta, kabul macam mana sekalipun. Hatta depan Kaabah sekalipun. Yang cerita depan Kaabah. Hatta depan makam Nabi SAW sekalipun. Jangan kita sembrono minta. Ha? jangan kita terus minta pada Allah Ta'ala. Seolah-olah, aku dah sampai depan makam Nabi, mesti layak. Eh, tak ada. Walau sebelah Nabi sekalipun, yang nama aku tetap tak layak. nah yang nama kita tetap tak layak. Maka sebelum kita mula minta pada Allah Ta'ala, adakan dulu perasaan malu dan rasa tak layak untuk meminta. Allah orang berdosa macam kita diberikan izin untuk menyebut nama Allah. Orang yang berdosa macam kita diberikan izin untuk munajat kepada Allah Ta'ala. Maka per pertama sekali adakan malu dan tak layak. Yang kedua, sebelum kita mula minta dah ada malu, dah ada tak layak. Adakan, dah kenal diri kita yang tak layak. Kenal pula diri Allah yang maha layak. Maka setelah malu dan tak layak, adakan di situ puji-pujian dan meninggikan Allah Ta'ala. Ha, Puji-pujian dan meninggikan Allah Ta'ala. Maka sebelum kita minta dah malu dan tak layak, kita puji Allah. Ya Allah, Tuhan yang maha mengasihi. Ya Allah, Tuhan yang maha hebat. Ya Allah, Tuhan yang maha mendengar. Ya Allah, kalau bukan kerana engkau aku tak sampai. Ya Allah, engkau sampaikan aku. Ya Allah, lembutnya engkau tak azabkan aku. Ya Allah, sudinya engkau nak dengar rayuan aku. Ya Allah baiknya engkau maha mendengarnya engkau hamba maksiat macam aku pun engkau dengarkan. Ha, puji, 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 puji Allah Ta'ala sebelum kita minta. Dah puji pada Allah Ta'ala. Dah malu rasa tak layak. Dah puji Allah Ta'ala dengan ketinggian Allah. Recognize nekmat Allah. Ha, recognize nekmat Allah. Appreciate Allah punya kurniaan pada kita. Yang ketiga, dah boleh minta? Belum. Siapa wasilah atau pintu untuk kita sampai pada Allah Ta'ala? Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Maka sebelum kita sampai kepada Allah, kita kena melewati Nabi. Maka di situ perlu kita sampaikan selawat dan salam kepada junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka berikan selawat dan salam kepada Nabi. Dengan penghayatannya macam mana? Selawat kepada Nabi. Pertama penghayatannya macam mana? Pertama sekali bila kita selawat, kita selawat dengan kepercayaan bahawasanya Nabi menyebut selawat adalah satu-satu amal yang confirm diterima oleh Allah Ta'ala. Tak ada amalan seperti selawat. فَقَبُولُهَا hatman بِدُونِ تَرَدُّدِي Para ulama menyebutkan, Qabulnya selawat adalah tanpa syak dan ragu-ragu. Confirm kabul. Walaupun orang tu selawat secara terpaksa. Walaupun dia selawat dalam keadaan riak dan takabur. Confirm. Maka kalau awalnya dengan selawat, baru kita minta. Kalau awalnya kabul, insyaAllah lepasnya pun kabul. Itulah harapan sebab tu ulama nak susun nabi pun nak susun doa, nabi mulakan dengan selawat dulu, kemudian minta akhirnya selawat. Itu aturan yang nabi ajar kepada umatnya. Maka mula dengan selawat, tutup dengan selawat. Itu penghayatan yang pertama bila kita selawat. Ya Allah, aku mula dengan selawat, selawat confirm kabul, moga-moga doa aku pun kabul berkat dengan nabimu. Yang kedua penghayatannya macam mana? Bila kita berselawat, penghayatan kita adalah ya Allah tak aku panggil nama engkau Allah Melainkan yang mengajar aku untuk memanggil adalah Nabi-Mu Ha, kita beza eh. Kalau kita masuk kepada tuanku punya balai rong, kita kata tuanku patik memohon pada tuanku akan ihsan tuanku untuk memberikan patik kurniaan daripada khazanah tuanku. Kita mohon. Cara kita mohon seperti mana kita yang memohon. Itu pertama. Yang kedua pula, tuanku patik memohon kepada tuanku sesuai dengan macam mana menteri tuanku yang ajar pada patik. Kalau tak diajar oleh pementerinya tuanku sendiri, patik pun tak reti. Maka dengan ini patik memohon. Yang pertama dia memohon dengan diri dia sendiri. Yang kedua dia memohon dengan menteri tuanku. Tuanku saya mohon juga. Dia pun mohon. Tapi aku mohon di belakang menteri. Maknanya ada apa? Ada supportnya. Ada support. Ada recommendation daripada menteri. Ini kita mohon kepada Allah. Jangan sesekali kita mohon pada Allah dengan diri kita sendiri. Hatta kita zikir, hatta kita panggil, hatta kita rayu, hatta kita minta. Semua jangan kita, hatta kita puji Allah pun. Jangan kita puji, jangan kita minta dengan lisan kita sendiri. Dengan kita sendiri. Yang kita ni banyak dosa. Yang kita ni tak ada pahala. Yang kita ni takut diseksa. Yang kita ni tak layak masuk syurga. Yang kita ni paling layak masuk neraka. Habis nak minta dengan Allah dengan diri kita macam mana? Maka nak minta dengan Allah memang kita yang lafaskan permintaan, memang kita yang lafaskan puji-pujian pada Allah Taala, memang kita yang minta diampunkan dosa kita, tetapi mintanya adalah di belakang permintaan Rasulullah. Nabi yang awal mula munajat dari, dari, dari yang mengajar umat ini, yang paling awal dari umat ini untuk munajat adalah Rasul. Yang paling awal untuk memuji adalah dia, yang paling awal untuk rayu adalah dia, yang paling awal angkat tangan adalah dia yang paling benar dalam mengajar umatnya untuk munajat pada Tuhannya adalah dia, Nabi SAW. Maka setiap kita panggil Allah, kita mula dengan selawat. Penghayatan yang pertama tadi kita sebut, selawat confirm kabul. Yang kedua adalah, Ya Allah, walau aku mohon, tetapi aku harap mohonan aku ni adalah di belakang kekasih engkau. Di belakang recommendation oleh Nabi SAW. Aa, uh, maka apabila kita sebut begitu, barulah kita masuk kepada Allah melalui pintu kekasihnya SAW. Barulah yang keempat baru kita mula dengan doa. Baru kita mula dengan doa munajat. Apabila kita doa jangan kita minta dalam kita berdoa pun ada adab dan akhlaknya. Doa macam mana? Doa kita doa kita minta yang paling tinggi memuncak permintaan kita apabila kita nak meyakinkan pada diri kita Allah maha memberi. Sampai kalau kita minta, Ya Allah, orang macam aku ni, tebing-tebing syurga pun jadilah. Eh, jangan. Minta syurga paling tinggi. Sebab apa? Bila kau minta tebing syurga, seolah-olahnya, Tuhan tak layak nak memberi ahli maksiat syurga tertinggi. Sedangkan Tuhan maha mampu untuk melakukan apa sahaja yang dia nak. Maka bila kita minta, kena kena minta sesuai dengan sifatnya yang maha mampu. Maka minta, Ya Allah ahli maksiat ni mohon syurga yang tertinggi. Ya Allah ahli maksiat ni mohon dosa diampun sepenuhnya. Ya Allah ahli maksiat ni mohon berdamping dengan kekasihmu SAW. Minta, minta, minta yang tertinggi. Bila? Kita minta yang tertinggi bila kita nak yakinkan pada diri kita, Allah maha memberi. Tapi ada di situ pattern doa yang lain juga. Jangan hanya sekali je minta yang paling tinggi je setiap masa. Kena minta juga yang satu lagi. Yang satu lagi punya pattern macam mana? Minta doa yang layak untuk diri kita apabila kita nak menyedari diri aku tak layak. Pertama, kita nak sedar Allah maha memberi. Maka kita minta yang memuncak-muncak. Yang kedua, kita minta yang rendah-rendah sebab aku rasa aku paling tak layak. Hanya aku minta kerana aku terpaksa minta. Ya Allah, kalau aku tak minta pada engkau, pada siapa lagi aku nak minta. Ha, maka pertama kita minta yang tinggi-tinggi sebab apa? Allah maha maha tinggi, maha mampu. Maka kita minta yang tinggi-tinggi walaupun tak layak untuk kita pun. Minta mimpi Rasulullah, minta berdamping dengan Rasulullah kan tak layak? Tapi kita minta tak? Minta sebab apa? Untuk tekankan pada diri kita Tuhan maha memberi. Dia mampu buat apa dia nak. Tapi di sebalik itu bila kita minta jangan lupa ada penghayatan yang satu lagi. Bila kita minta ada penghayatan ya Allah aku tak layak. Maka minta dengan Allah. Ya Allah ampunkan dosaku. Ya Allah asal syurga engkau pun dah cukup ya Allah. Ya Allah asal engkau tak azab aku. Ha, itu bila nak minta begitu kan rendah permintaannya. Betul? Tapi kena ada juga permintaan yang begitu. Bila bila kita nak yakinkan pada diri kita aku lemah, aku tak layak. Macam siapa? Macam Imam Syafie. Imam Syafie ada riwayat mengatakan zikir ni yang amalkan adalah Rabiatul Adawiyah. Ada yang mengatakan Imam Syafie, ada yang mengatakan Imam Haddad. Ha? Zikirnya apa? Ilahi lastu lil firdausi ahla. Wahai Tuhanku, bukanlah aku ahli bagi syurga firdaus. Dan aku takut untuk masuk ke dalam nerakamu. Maka wahai Tuhanmu, siapa lagi yang nak mengampunkan dosa melainkan engkau? Permintaannya pada Allah. Maha tinggi Allah. Maha berkuasa Allah. Yang minta ni siapa? Imam Syafi'i. Tapi mintanya rendah-rendah. Ya Allah, aku tak layak syurga. Ya Allah, aku takut neraka. Asal kau ampun dosa aku jadilah ya Allah. Mintaknya rendah. Tuhan tak berkuasa ke? Tuhan berkuasa untuk masukkan di syurga paling tinggi walaupun tak layak. Tengah minta dalam keadaan aku nak yakinkan pada diri aku, aku tak layak, aku tak layak. Itu penghayatan kedua. Namun penghayatan yang pertama, minta yang paling tinggi sebab nak yakinkan pada diri kita, Tuhan maha power, maha tinggi. Ha, maka dalam kita minta pun ada adab-adabnya. Ada adab-adabnya. Minta pada Allah Ta'ala, minta pada Allah Ta'ala. Dan tadi terakhir kita tutup dengan la ilaha illallah. Tadi kita zikir la ilaha illallah. La ilaha illallah ni zikir yang sangat power eh. Zikir yang sangat kuat. Sampai bila orang zikir la ilaha illallah, dia dah tak perlu minta kepada Allah Ta'ala. Sampai bila orang zikir la ilaha illallah, dia dah tak perlu puji pada Allah Ta'ala. Sampai bila orang zikir la ilaha illallah, dia dah tak perlu selitkan apa-apa lagi kata-kata pada Allah Ta'ala memadai la ilaha illallah. Kenapa? Dalam la ilaha illallah kita menyebut tiada Tuhan melainkan Allah. Bila kita sebut tiada Tuhan melainkan Allah Dalam waktu yang sama ada makna-makna tersirat Makna tersiratnya apa? Segala macam Kita boleh sebut tiada Tuhan melainkan Allah tiap, Kalau kita tengah resah dengan dosa kita Tiada Tuhan yang mengampun dosa aku melainkan Allah Tiada Tuhan yang boleh ampun dosa yang begini banyak daripada aku Melainkan Allah yang maha tinggi Allah yang maha pengampun Kalau kita tengah risau dengan hal dunia Tiada Tuhan yang memiliki dunia dan kerajaan dunia melainkan dia Tiada Tuhan yang mencipta dunia melainkan Dia. Tapi zikir ni la ilaha illallah aja. Namun makna-makna tersirat elaboration dan explanationnya yang dalam hati kita banyak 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 banyak. Sebab tu zikir la ilaha illallah ni sangat tinggi. Nabi menyebutkan afdalu ma qultu ana wan nabiyyu na min qabli la ilaha illallah. Sebaik-baik yang pernah disebut oleh aku dan nabi-nabi sebelumku adalah la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ha? kenapa? Kerana dalam la ilaha illallah Ha, zahirnya tiada Tuhan melainkan Allah. Tapi hakikatnya segala macam makna boleh selitkan. Bila nak bermanja dengan Allah boleh guna la ilaha illallah. Bila takut dengan Allah boleh seru dengan la ilaha illallah. Bila nak minta dengan Allah boleh melalui la ilaha illallah. Bila nak bersyukur dengan Allah Ta'ala boleh guna la ilaha illallah. Ha, maka la ilaha illallah tu banyak makna di sebaliknya. Pokoknya apa? Zikir dan mintalah pada Allah Ta'ala. Kita hanya perlu zikir dan minta pada Allah Ta'ala. Wallahu a'lam sedikit sebanyak sahaja pengisian kita pada petang ini. Moga-moga Allah ampunkan dosa kita. Moga-moga Allah pandang kita dengan mata pandangan rahmat daripada Allah Taala. Moga-moga Allah sudi merahmati kita dan menerima kita seadanya. Allah tamatkan umur kita dalam keadaan baik. Sisa baki umur kita diberkati dan dipanjangkan oleh Allah dalam keadaan ketaatan. Mulai daripada sekarang, moga-moga kita di zero rise kan maksiat kita oleh Allah Taala. No more maksiat daripada kita kepada Allah Taala. نوما وكأن الله تعالى نوما وموميته وكأنك الله صلى الله عليه وسلم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا توبة نصوحا اغفر اللهم الذنوب واستر لنا العيوب واكشف لنا الكروب جاسل الحب المحبوب ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واختم الصالحات أعمالنا وآجلنا يا الله يا كريم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين تقبل الله